Okay, kita langsung pergi ke trolley. Okay, sini saya dah pilih barang yang saya nak beli. Okay, langsung tekan check out. Okay, lepas tu kita pilih kat sini, pilih kaedah pembayaran. Okay, kita tekan. Okay, lepas tu kita pilih yang bawah sini ada tulis Do It Now QR. Kita tekan. Lepas tu confirm selection, tekan. Okay, lepas tu kita tekan buat pesanan. Okay, kita akan dapat satu Do It Now QR. Okay, kita tekan simpan kod QR. Okay, dia dah save. Dah berjaya disimpan. Okay, untuk bank saya pilih BSN. Tekan. Okay, lepas tu kita tekan button scan ni. Tekan scan. Lepas tu kita tekan scan from gallery. Okay, lepas tu kita ambil QR code yang tadi telah kita save tadi. Yang ni. Okay, nampak guys? RM2.80. Lepas tu kita tekan continue. Okay, kita transfer ke Lazada Malaysia. Okay, tekan pay now. Approve. Done. Okay, pergi ke Lazada balik. Bayaran berjaya.